Bapa kami di syurga, Yahuwah, kita berdoa agar Yahuwah merestui dan memberkati perhimpunan internet kita hari ini, berada bersama speaker kita dan juga saudara-saudari kita semasa kita mempelajari pelajaran kita selepas itu. Kita memohon berkat Yahuwah ataupun pertolongan dan berkat Yahuwah untuk saudara-saudari yang mengalami kesusahan, terutamanya banjir pada masa ini di banyak tempat termasuk Malaysia juga. Doa ini kami sujudkan melalui nama Yesus Kristus. Amin. Okay. Hari ini kita ada satu ucapan yang disediakan oleh saudara Alan Tai. Tajuk ucapan itu ialah memelihara kesetiaan. Memelihara kesetiaan di bawah cubaan. Jadi saya jemput saudara Alan Tai. Ya, memelihara kesetiaan di bawah cubaan. Memang tidak mudah ya, kerana kita tahu kita hidup dalam dunia syaitan. Dan bagi kita semua, bila kita telah mula belajar tentang Bible, tentang kehidupan kita, tentang Yehovah dan sebagainya, kita mengambil inisiatif untuk berubah kepribadian kita. Mari kita baca di Efesus bab 4 ayat 20 hingga 24. Boleh dengar ya? Efesus bab 4 ayat 20 hingga 24. Efesus bab 4 20 hingga 24. Sini kata, namun kamu sudah belajar bahawa Kristus bukan seperti itu. Kecuali kamu tidak mendengarnya dengan baik semasa kebenaran yang diajarkan oleh Yesus disampaikan kepada kamu. Kamu diajar supaya menanggalkan kepribadian lama yang dibentuk menurut kelakuan kamu dahulu dan yang sedang dirosakkan oleh keinginan yang menyesatkan. Hendaklah kamu terus membaharui cara kamu berfikir dan hendaklah kamu mengenakan kepribadian baru yang diciptakan menurut kehendak Tuhan dan yang selaras dengan apa yang benar dan setia. Ya, jadi ini ayat mengesa kita untuk terus mengenakan kepribadian baru. Iaitu sikap yang dituntut dalam Bible lah. Okay? Dan memang ini satu usaha berlanjutan ya. Jadi kita harus terus berusaha mengenakan ini kepribadian yang baiklah, okay? Yang dihendaki oleh Tuhan Yehovah. Tapi kita tahu syaitan dia tidak sukalah bila kita mula buat perubahan dalam kehidupan kita. Kita tahu dia menggunakan banyak cubaan, cabaran untuk mematahkan kesetiaan kita. Mari kita baca di Efesus bab 6 ayat 11 dan 12 ya. Efesus bab 6 ayat 11 dan 12. Kata sini, kenakanlah seluruh perlengkapan perang daripada Tuhan supaya kamu dapat berdiri teguh untuk melawan muslihat iblis yang licik. Hal ini demikian kerana kita tidak bergelut melawan manusia, tapi melawan kerajaan, melawan pihak berkuasa, melawan pemerintah dunia yang gelap ini dan melawan roh-roh jahat di syurga. Jadi kita sebenarnya bukannya pergi berperang, ambil pistol tembak, tapi kita sedang bergelut dengan
roh-roh jahat, dengan pengaruh jahat syaitan. Sini lagi melawan kerajaan, artinya unsur-unsur dalam dunia ini seperti macam politik, fikiran dunia ini yang ingin mencemari fikiran kita. Jadi kita harus melawan ni semua kecenderungan dunia ini okey. Dan adanya muslihat syaitan dia secara terang-terang menyerang kita. Syaitan mungkin guna ugutan, perbuatan ganas dan sebagainya. Ada syaitan, kelicitan syaitan dia lebih susah mahu dilihat. Artinya susah untuk dikesan. Artinya tanpa kita sedari atau tanpa kita berjaga-jaga, kita mungkin akan fikiran kita dipengaruhi oleh dunia syaitan ini. Jadi ini satu bahayanya. Ya, jadi sebenarnya setiap hari kita punya kesetiaan sedang diuji setiap hari. Okey. Setiap hari diuji. Sama ada ujian itu kecil atau besar kita harus berhati-hati. Dan petang ini kita akan lihat tiga aspek bagaimana kita boleh menjaga, memelihara kesetiaan kita. Aspek yang pertama ialah dalam keluarga. Aspek kedua, organisasi Yehova. Organisasi kita, bagaimana kita tetap setia pada organisasi kita. Dan aspek yang ketiga ialah tetap melakukan kerja penginjilan. Kerja menginjil sangat penting Kita bincang aspek yang pertama, kesetiaan dalam keluarga kita. Memang dalam Bible mengesah kita suami isteri harus saling menghormati. Mari kita baca di 1 Petrus. Sebelum itu kita lihat satu gambar dulu. Kita sila lihat gambar itu. Dan sementara lihat gambar itu, kita akan bincang. Ini tentang keluarga bahagia. Okey. Kita baca di 1 Petrus bab 3 ayat 3 hingga 6. Ini tentang isteri. Tuhan menghendaki isteri taat kepada suami. 1 Petrus bab 3 ayat 3 hingga 6 kita baca. Ini agak panjang 3 hingga 6. Janganlah menghias diri kamu dengan apa yang dapat dilihat oleh orang. Misalnya dengan gaya rambut yang keterlaluan, dengan perhiasan emas atau dengan pakaian yang mewah. Sebaliknya, hiaslah batin kamu dengan sikap tenang dan lemah lembut. Itulah perhiasan yang tidak dapat musnah dan yang sangat bernilai di mata Tuhan. Ayat 5 dan 6. Demikianlah caranya wanita suci pada zaman dahulu yang berharap kepada Tuhan menghias diri. Mereka taat pada suami mereka. Seperti Sarah yang mematuhi Abraham dengan memanggilnya Tuan. Kamulah anak-anak Sarah jika kamu terus berbuat baik dan tidak menyerah kepada rasa takut. Jadi di sini kita tahu isteri harus setia kepada suami Di sini harus taat. Dan di ayat 6 kita ada satu contoh dalam Bible yang sangat baik iaitu Sarah yang mematuhi suaminya Abraham sehingga memanggil dia tuan
Ini tidak bermakna bahawa dia jadi hamba abdi ya kepada Abraham dan Abraham menyeksa dia, tidak ya. Maksudnya Sarah menghormati suaminya yang mendalam, bersedia menyokong keputusan suaminya. Jadi bagi kita para isteri, kita boleh ikut teladan ini yang sangat baik ya. Jadi bila isteri ya taati suami, ini menunjukkan isteri setia kepada Yehova, sebab Yehova dia mahu isteri buat demikian ya. Dan begitu dengan suami ya, okey. Suami juga harus menghormati isteri. Mari kita baca di 1 Petrus bab 3 ayat 7. 1 Petrus bab 3 ayat 7. Demikian juga hai para suami, teruslah tinggal dengan isteri kamu dengan penuh pengetahuan. Hormatilah mereka kerana mereka ialah kaum wanita yang merupakan bejana yang lebih lemah, dan kerana mereka juga merupakan pewaris yang akan menerima kurniaan kehidupan bersama-sama kamu. Dengan itu doa-doa kamu tidak terhalang. Jadi di sini kata suami harus menghormati isteri mereka ya. Melayani mereka seperti bejana yang lebih. Maksudnya suami harus memenuhi keperluan fizikal, emosi, harus menjaga perasaan dia dan sebagainya. Jadi dengan ini bila suami ya melakukan sedemikian, ini menunjukkan suami mentaati Yehova lah. Okay? Ini peranan suami isteri. Bagaimana dengan anak pula? Mari kita baca. Okay? Buku Efesus bab 6. Efesus bab 6. Ini tentang anak-anak lah. Hubungan ibu bapa dengan anak. Efesus bab 6 ayat 1 hingga 2. Efesus bab 6, 1 hingga 2. Hai anak-anak, selaras dengan kehendak Tuhan, patuhilah ibu bapa kamu, kerana hal ini benar di matanya. Hormatilah ibu bapa kamu, itulah perintah pertama yang disertai janji berikut. Ya, jadi di sini anak-anak juga digesa untuk menghormati ibu bapa. Kerana ini pun memang perintah Tuhan ya. Okey. Lagipun ibu bapa memang jaga kita semualah. Dia mahu apa yang terbaik bagi kita. Jadi para anak-anak sila ikutlah. Hormatilah ibu bapa anda. Dan dalam gambar ini ya, kita lihat keluarga ini sangat bahagia ya. Okey. Selagi setiap ahli keluarga memainkan peranan masing-masing. Artinya isteri jadi isteri yang baik, suami yang baik, anak-anak yang baik. Jadi satu keluarga akan bahagia. Seperti dalam gambar ini ya. Okey, jadi ini dalam aspek keluarga lah. Okey. Bagaimana pula dengan aspek yang kedua, iaitu tetap setia kepada organisasi Yehova ya. Okay. Memang sekarang banyak media massa, artinya dalam berita atau radio bahkan internet juga menuduh atau fitnah tentang organisasi kita, tentang kita punya saudara-saudari. Contohnya macam di Rusia sekarang, di Rusia banyak saudara-saudari telah dipenjarakan dan mereka difitnah
Contohnya mereka dituduh melawan pihak berkuasa di Rusia dan sebagainya. Jadi bila kita lihat semua ini ya, adakah kita rasa ragu-ragu terhadap organisasi kita? Adakah kita sudah tidak percaya bahawa inilah memang organisasi Yehova? Sebenarnya kesetiaan kita teruji ya bila dengar semua berita ini ya. Okey. Mari kita baca di 2 Timotius bab 2. Ini tentang kisah ada setengah-setengah orang pada abad pertama, orang Kristian. Mereka pun tersimpan dari sidang ya. Okey. Jadi bagi kita sekarang kita pun harus berhati-hati kerana ada orang murtad ya. Serangan daripada golongan orang murtad. Kita baca di 2 Timotius. 2 Timotius bab 2 16 hingga 18. Okey. 2 Timotius bab 2 16 hingga 18. Okey. Tapi janganlah mendengar kata-kata kosong yang mencemari hal-hal yang suci. Kerana kata-kata sedemikian akan menyebabkan orang menjadi semakin jauh daripada Tuhan. Dan kata-kata sedemikian akan merebak seperti penyakit gangren. Hymenaeus dan Philetus termasuk antara mereka yang menyebarkan kata-kata demikian. Mereka berdua sudah menyimpan daripada kebenaran dan menyatakan bahawa pembangkitan sudah berlaku. Mereka menghancurkan iman sesetengah orang. Ya. Jadi ini pada abad pertama juga Bible ada sebut sesetengah orang Kristian mereka tersimpan dari kebenaran. Mereka ajar ajaran sendiri ya. Okay. Di sini kata mereka ajar bahawa pembangkitan sudah mula. Tapi sebenarnya ini salah ya. Mereka mengajar ajaran sendiri kerana mereka mahu orang ikut mereka supaya mereka masing-masing keluar dari kebenaran. Okey. Jadi bagi kita sekarang dunia sekarang okey, kita pun berhati-hati ya kerana ada banyak orang murtad. Dalam bahasa Inggeris panggil apostasia. Orang murtad lah. Kita bayangkan kalau kita pergi ke internet kita type saja Jehovah Witness banyak artikel daripada orang murtad. Jadi kita jangan lihatlah semua artikel daripada orang murtad ya. Dengan ini bila kita menghindari semua ini menunjukkan kita tetap setia pada organisasi Yehova ya. Walaupun kadang-kadang saudara-saudara kita mereka tersimpan ataupun mereka meninggalkan kebenaran okay? Dan memang kita rapat dengan mereka, tapi kita harus tetap setia pada organisasi kita ya. Okay. Dan juga satu lagi perkara, apabila ada penjelasan yang sukar difahami, kita janganlah tersandung. Penjelasan artinya bila kita baca Bible tiba-tiba kita tak faham apa maksud ayat ini. Jadi jangan rasa tersandung atau fikir yang bukan-bukanlah, okey? Ataupun bila ada pemahaman yang terbaru daripada organisasi kita, kita jangan tersandung ataupun jangan jangan asyik fikir pemahaman yang lama. Kita harus progress ikut perubahan
mengikut perubahan dalam organisasi kita. Jadi bila ada pemahaman terbaru dijelaskan, kita harus adjust fikiran kita mengikut pemahaman yang terbaru. Jadi ini satu cara kita boleh menunjukkan kesetiaan kita lah pada organisasi Yehova, ya. Okay. Dan di samping itu kita juga harus menyokong keputusan badan pimpinan ataupun badan penentu lah di sidang kita lah. Okay. Jadi bila kita menyokong mereka, ini menunjukkan kita setia kepada Yehova. Okay. Aspek yang ketiga, aspek yang terakhir ialah tetap setia melakukan kerja penginjilan, ya. Okay. Ya, memang kerja penginjilan ini ya sebenarnya melibatkan soal hidup bukan soal hidup orang lain, tapi kita punya kehidupan juga terlibat, ya. Terlibat kita, kita punya kehidupan, ya. Kerja ini memang sangat penting, ya. Selagi akhir belum tiba, kita harus tetap melakukan kerja penginjilan kita mengikut keadaan kita dan kemampuan kita lah. Janji kita harus berusaha bersungguh-sungguh. Dan kita tahu bila kita tetap melakukan kerja penginjilan ini, kita menunjukkan kita setia pada Yehova dan arahan Yesus lah. Okay. Mari kita baca satu lagi ayat, ya. Okay. Di 1 Petrus bab 4 ayat 3 dan 1 Petrus bab 4 ayat 3 dan 4. 1 Petrus bab 4 ayat 3 dan 4. Ini satu arahan, satu peringatan bagi kita supaya jangan tergoda untuk kembali ke kepribadian yang lama, ya. Okay. 1 Petrus bab 4 ayat 3 dan 4, ya. Sebelum ini sudah cukup lama kamu melakukan kehendak bangsa-bangsa. Kamu berkelakuan buruk tanpa rasa malu, menurut nafsu yang tidak terkekang, minum berlebihan, berpesta liar, berpesta minum dan menyembah berhala yang menjijikkan. Mereka berasa hairan kerana kamu tidak lagi berlari bersama mereka mengikut haluan tidak bermoral yang keji. Itulah sebabnya mereka menghina kamu. Okay. Jadi di sini dia kata dulu memang kita punya sikap macam ni buruk, tapi bila kita sudah berubah, okay, rakan sekeliling kita atau orang duniawi di sekeliling kita, mereka rasa hairan dan mereka mungkin mula mengejek kita, mempersendah kita, ketawa kita. Tapi kadang-kadang kalau kita tidak berhati-hati, kita akan mengalah. Kita macam nak ikut kembali ke haluan yang lama, iaitu perkara tabiat yang buruk lah yang dulu kita ada. Kalau kita tidak berhati-hati, kita akan tergoda dan kita mungkin akan terjebak dalam kepribadian yang lama, yang buruk itu. Kerana kita tertekan oleh orang duniawi di sekeliling kita. Jadi itu juga satu bahaya lah. Jadi kita harus tetap setia untuk mengharungi ini semua tekanan daripada orang duniawi di sekeliling kita, ya. Okay. Dan kita tahu kita baca satu lagi ayat, ya. Okay. Di 1 Petrus bab 4 ayat 7, ya. Bab yang sama. 1 Petrus bab 4 ayat 7. Okay. Ini juga satu peringatan bagi kita
supaya kita tetap berfikiran sihatlah, tetap bersedia, tetap berjaga-jaga. 1 Petrus bab 4 ayat 7. Tetapi akhir segala sesuatu sudah dekat. Oleh itu, hendaklah kamu berfikiran sihat dan sentiasa bersedia untuk berdoa. Jadi, akhirnya segala sesuatu sudah dekat, sangat dekat. Jadi, kita tak boleh lengah-lengah lagi. Tak boleh mencintai dunia ini lagi. Tak boleh. Kita harus berfikiran, sentiasa berdoa, minta bantuan daripada Yehova dan kekuatan daripadanya untuk mengharuni ini semua cabaran dalam dunia syaitan ini, ya. Okay. Jadi kita telah pun sudah bincang, ya, okey, 3 aspek tadi, iaitu kesetiaan dalam keluarga, bagaimana ahli keluarga masing-masing memainkan peranan penting. Dengan ini keluarga tetap kuat dan ini dapat memuliakan Yehova. Okay? Aspek yang kedua ialah dalam organisasi kita, ya. Kita disuruh supaya tetap setia pada organisasi kita, walaupun kita terdedah pada ancaman orang hutan atau saudara-saudari yang tersimpan dari kebenaran dan sebagainya lah. Dan aspek yang ketiga ialah kita tetap menginjil dan jangan sesekali balik atau kembali ke haluan hidup yang lama. Jangan kembali lagi. Okay? Jangan kembali. Kita telah berubah haluan kita. Kita sekarang tetap kekalkan haluan yang benar ini, ya. Mari kita baca satu lagi ayat di 1 Petrus bab 5 ayat 6 dan 7. Okey, 1 Petrus bab 5, 6 dan 7. Ini menggesa kita supaya tetap rendah hati, tetap mentaati arahan Tuhan, ya. 1 Petrus bab 5 ayat 6 dan 7. Oleh itu rendahkanlah diri kamu di bawah tangan Tuhan yang berkuasa, agar dia dapat meninggikan kamu pada masa yang ditetapkan. Lemparkanlah segala kekhawatiran kamu kepada Tuhan kerana dia mengambil berat tentang kamu. Ya, jadi kita harus tetap rendah hatilah, okay? Dan bergantung pada Yehova. Dan juga di samping itu, bila kita menghadapi masalah, okay, kita boleh lemparkan segala kekhawatiran kita kepada Yehova, dan memohon kebijaksanaan daripada dia lah. Dan kerana Yehova memang ambil berat tentang kita semua. Dia memang ambil berat. Jadi kita harus teguh dan tetap bergantunglah pada Yehova. Okay? Dan satu lagi kita baca di 1 Petrus bab 5, bab yang sama. 1 Petrus bab 5 ayat 8 kali ini. Bab yang sama, bab 5 ayat 8. Teruslah memelihara daya pemikiran kamu dan berjaga-jagalah. Si iblis, musuh kamu, sedang merayau-rayau seperti seekor singa yang mengaum sambil mencari mangsa untuk dibaham. Ya. Jadi ayat ini menggesa kita supaya berhati-hati kerana iblis, ya, okay, bagaikan seekor singa sentiasa mencari mangsa. Terutama bagi kita penyembah Yehova, kita jadi target dia. Syaitan akan target kita. Bila kita hadapi masalah,
syaitan tahu, oh inilah satu kesempatan dia mahu menekan kita, mau ambil kesempatan pada kita semua. Tapi kita boleh melawan dia, okey? Kita jangan takut pada syaitan dan kita harus berjaga-jaga dan selalu minta pertolongan daripada Yehova, bantuan dia. Dengan ini kita berjaya dapat tetap berjaya kekal kesetiaan kita lah. Okay? Ya. Jadi bila kita tetap setia pada Yehova, kita pasti Yehova akan berkati kita. Terutama sekali di dunia baru. Bila dunia baru sampai, Yehova akan berkati kita semua kerana kesetiaan kita dan segala pengkorbanan yang kita telah lakukan. Yehova akan berkati kita berlimpah-limpah di dunia baru. Jadi kita diseru untuk tetap setia bawah cubaan. Terima kasih.